Model kenderaan multifungsi dengan data yang serbaguna, penggunaan lebih meluas. Depan menyodok, belakang menggali, sibuk kedua-dua hujung, dengan baldi 4 dalam 1 yang multifungsi ini, selain memuat bahan mentah, setelah baldi terbuka. Di bawah ada plate dozer, boleh tolak tanah atau salji. Sisi bergerigi boleh cangkuk dahan dan kayu. Kapasiti muatan 1.2 tan, ketinggian angkat 3.7 meter. Belakang dipasang ekskavator mini model 20, kedalaman galian 2.1 meter. Dengan sistem hidraulik auto leveling, kestabilan ekskavator lebih baik. Baldi standard 45 cm. Boleh pasang genggam kayu berputar. Mudah ambil rumput atau kayu.